Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Mufidu 17. Alamak, tuan-tuan dan puan, first time kita buat review gear ni. Bukan senang tuan-tuan dan puan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, apa benda yang berada di depan kita. Pada hari ini ialah satu gear racing set. Bukan gear set lah. Yang ni gigi gear set second, third and fourth ataupun gear number 2, number 3 dan number 4 untuk ES5 Dream. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, gear ES5 Dream dan gear ES5 High Power ialah berbeza sama sekali. Jadi tuan-tuan dan puan, sebelum place order, bagi tahu dulu model enjin. Okey? Bagi gambar enjin tu kalau boleh. Kalau nak buat order dekat saya lah. Sebab saya ni tahu yang mana satu enjin Dream dan yang mana satu enjin High Power. Kalau tuan-tuan dan puan berpengalaman dalam bidang High Power dan juga mempunyai pengetahuan, tuan-tuan dan puan pun tahulah. Sebelum kita memulai sedikit sebanyak tentang perbincangan tentang gear racing yang berada di depan kita pada hari ini, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan yang telah buat order. Okey, saya akan post dalam masa terdekat. Jika saya terlewat post, saya minta maaf banyak-banyak. Okey, saya akan cuba post ASAP. ASAP bermaksud as soon as possible. Okay, as soon as possible, secepat yang mungkin. Okay, tuan-tuan dan puan, kepada sesiapa yang belum buat order, terus WhatsApp saya di talian. Tengok di description ataupun tengok di ruang komen. Mungkin saya akan letaklah sedikit sebanyak tentang informasi saya supaya tuan-tuan dan puan-puan mudah untuk kontak saya pada masa hadapan. Jika tuan-tuan dan puan-puan sudah sampai gaji, sudah sampai duit ataupun sudah berkemampuan untuk membeli barang racing daripada saya. Okay? Kalau nak WhatsApp saya untuk bertanyakan apa-apa sahaja pun, pengalaman, pendapat ataupun idea daripada saya, tiada masalah, saya boleh jawab. Sama sekali hanya untuk tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Kita share-share ilmu, tak ada masalah. Okay? Tuan-tuan dan puan-puan, kepada sesiapa yang telah WhatsApp saya, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Saya akan reply WhatsApp dalam masa terdekat. Jika saya terlewat reply message, saya minta maaf. Mungkin saya ada kerja lain. Seperti biasa, mungkin saya tengah berada di pos laju. Mungkin saya tengah berada di supply, tengah ambil barang. Mungkin saya tengah duduk COD barang, dan banyak lagi lah. Mungkin saya tengah recording video ni sendiri. Kalau saya tengah recording video, bolehkah saya reply message? Tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Mungkin juga saya tengah edit video. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya mengucapkan terima kasih kerana kontak saya sekali lagi. Tetapi kalau saya terlewat reply, jangan anggap yang saya ni sombong. Okey, saya tak sombong. Saya boleh share okey, dengan tuan-tuan dan puan-puan resipi yang terbaik dan apakah kegunaan setiap barang. Okey, tentang pengetahuan enjin lah. Apa yang saya tahu, saya akan share. Apa yang saya tak tahu, tuan-tuan dan puan tahu, tuan-tuan dan puan share kepada saya. Tak ada masalah, okey? Tak semua orang perfect, okey? Termasuk saya sendiri pun. Tak saya 100% perfect dalam bidang pemotoran. Kita kongsi, kita tambahkan ilmu bersama-sama. Okey, tuan-tuan dan puan. Setelah satu mukadimah yang panjang, kita teruskan dengan perbincangan gear racing ES5 Dream ni. Macam saya cakap tadi, gear racing ES5 Dream ni tak sama dengan ES5 High Power, tuan-tuan dan puan. ES5 High Power gear ni lain sikit, okey? Dia tak sama. Gearbox dia tu lain. Sebenarnya ES5 High Power dan ES5 Dream ni enjin yang sama, cam yang sama. Tetapi bahagian blok tu lain. Bahagian clutch plate, bahagian spring valve, bahagian barang-barang racing yang lain seperti CDI, coil, carburetor. Carburetor biasalah, universal, boleh tukar. Semua tu sama sahaja dengan ES5 Dream, ES5 Class 1. Cuma tiga-tiga model ni cuma berbeza pada bahagian blok sahaja. ES5 Class 1, enjin blok ni tu lebih panjang walaupun sama dengan Dream. Tapi lebih panjang, ES5 Dream lah. ES5 High Power memang blok besi. Tiga-tiga ni lain. Okay? Tak boleh DPNP-kan antara satu sama lain. Sama seperti gear pun. Tak boleh DPNP antara satu sama lain. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan lah. Jadi tuan-tuan dan puan, sebelum buat order, bagi tahu dulu dekat saya apa model enjin tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni kita ada second 16, third 27, fourth 23. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, GTC ni kita made in Taiwan. Okay? 3 pieces per set lah, satu set lah. Daripada GTC original. Kita direct dengan GTC tuan-tuan dan puan-puan. So jangan ada keraguan sedikit pun memilih barang yang tak ori daripada saya, kerana semua barang saya dapat original daripada supplier. Kita direct daripada supplier, senang saja. Harga pun kita jual tak mahal, okey? Biasalah, saya pun penjual online. Dan juga saya ada menyediakan COD, saya bukan kedai. So, tak perlulah saya jual mahal, kerana saya tak perlu pun bayar gaji pekerja. Saya tak perlu pun bayar sewa kedai. Tetapi kalau nak COD, area kedai pilihan tak ada masalah. Kita tengoklah area yang berdekatan dengan area saya lah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Gear set yang berada di depan ni, dia balance. Maksudnya gear tengah dia tu dengan gear top, dia tak terlalu
jauh ratio-nya. Maksudnya top speed tu okey lah. Maksudnya dia macam gear 3 tak terlalu panjang, gear 4 tak terlalu pendek. Memang stable. Kalau kita masuk gear 2, 3 dan 4 sama-sama panjang lah. So top speed tak ada masalah. Dia tak jadi gear 3 terlalu berat, lepas tu gear 4 jadi down. Tak ada. Okay. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apakah kegunaan kita tukar gear set ni? Pertama sekali, gear set ni adalah untuk kita set balik ratio gear engine kita. Kalau tuan-tuan dan puan-puan yang mana profesional dalam bidang pemotoran, terutamanya pemain-pemain mereka akan tahu gear-gear mana yang sesuai mengikut spek kita. Jadi sebelum tuan-tuan dan puan-puan membeli gear ni untuk tengok gear-gear, sebab kita ada macam yang paling banyak dijual, iaitu 4 ni 23 dan ada yang 22. Paling banyak dijual sekali, okay? Kerana dua-dua ni mempunyai fungsi yang berbeza. Dia ikut spek sebenarnya. Dia ikut saiz poket, ikut saiz badan, ikut fizikal motor. Okay? Tiga-tiga ni berkait rapat lah kalau tuan-tuan dan puan-puan nak pakai gear racing ni. Kalau berat kita tu terlalu berat. Kadang-kadang ada pemain yang boleh set gear standard pun dia boleh buat bagi top speed. Tetapi ada pemain yang cakap saya nak gigi ni, tuan-tuan dan puan-puan kena cari gigi ni. Ataupun tuan-tuan dan puan-puan nak minta pandangan dan nasihat saya berkaitan tentang gear racing, berat badan, fizikal motor, semua bagi tahu dekat saya. Saya akan suggest gear racing yang terbaik, gigi gear nombor berapa yang terbaik. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, adakah gear ini tahan? Pertama sekali, saya nak bagi tahu dekat tuan-tuan dan puan-puan, GTC brand yang agak lama, GTC Popeye. Kenapa dia bagi sebagai GTC Popeye di sini? Kita ada Popeye sebagai satu orang kata macam logo lah, logo kepada GTC. Okay, supaya GTC ni, kalau kita sebut Popeye, kita tahu brand GTC, brand yang padu lah. Asalkan barang tu original sahaja sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kita di luar sana kita ada ya gear racing local lah. Di mana mereka packaging sama 100% seperti macam ni. Okay, nampak sama seperti macam ni. Cuma barangan tu tak original, material yang digunakan lebih murah dan cepat mudah rosak. Okay, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita pakai material yang murah, cepat makan ni gigi ni. Bila cepat makan, kadang-kadang bila rosak terus gigi ni, kita pun nak gear tu boleh jam dan ia akan merosakkan bahagian-bahagian lain. Kadang-kadang ia boleh merosakkan satu enjin terus disebabkan gear ni. Itu nasihat saya kepada tuan-tuan dan puan-puan lah untuk cari barangan yang original. Macam saya cakap tadi, kita direct dengan GTC, no problem. Masalah original tak original, memang original lah. Okay, GT Cycle Corporation Seri Yang Berhad, kita direct daripada Simpang 4 Pulau Pinang sahaja. Okay, dekat sahajalah. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, made in Taiwan, walaupun made in Taiwan, tetapi barangannya ada kualiti. Daripada Taiwan, ada juga barangan yang tak berkualiti adalah brand-brand tertentu. Saya tak nak mention di sini kerana ia tak baik sebenarnya. Kalau tuan-tuan dan puan tanya kepada saya akan jelaskan satu persatu. Yang mana menggunakan material murah, kita tahulah dengan harga yang lebih murah. Walaupun original, tetapi dia memang satu brand yang untuk bajet lah, racing bajet dan tak digalakkan. Okay, saya akan explain lah nanti dalam chat kalau tuan-tuan dan puan ada tanya lah. Okay? Ada Taiwan ni, ada yang tak okey. Jangan risau tuan-tuan dan puan-puan, gigi-gigi untuk GTC tak mudah makan dan juga memang cantik lah. Ada customer yang dah guna 1 tahun lebih kerana ini pun saya dah jual lama. Cuma baru hari ini terbuka hati untuk kita buat video, memang bagus lah. Okay. Saya pun ada customer-customer yang bagi feedback, oh tak ada masalah lah, dah guna 1 tahun lebih pun kita contact balik, tak ada masalah. Okay, gear ni bagus lah. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan kena ingat, saya tak cakap yang gear ni terus untuk top speed. Kerana kita, macam saya cakap tadi, kita ikut berat badan, kita ikut saiz poket. Okay, lepas kita tukar ni, bukan saiz poket yang besar pun kita boleh main top speed, tak semestinya. Okay, gear racing ni, kita tukar, tak semestinya gear, contoh poket belakang 38 boleh dapat top speed. Macam mana poket 33, tidak tuan-tuan dan puan-puan. Itu mengikut ratio, satu per satu mengikut ratio. Okay, kita bermain dengan ratio sebenarnya. Kalau pemain-pemain yang dah legend berpengalaman, mereka akan tahulah kiraan ratio yang terbaik, berserta dia boleh kira berat badan dan dia boleh tahulah, dia boleh agak yang manakah yang cantik untuk disetkan pada jentera tuan-tuan dan puan-puan. Jadi pada pendapat saya, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tanya saya pun boleh, tetapi kalau ada pemain yang lebih handal, sebab saya ni pun taklah pandai sangat. Okay, walaupun saya buat video, saya boleh terangkan satu per satu, tetapi saya pun taklah pandai sangat. Okay, mungkin ada pemain-pemain di luar sana yang lebih berilmu daripada saya. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tanya pemain-pemain di luar sana, mungkin mereka boleh explain tentang ratio yang terbaik untuk enjin tuan-tuan dan puan-puan. Okay, itulah untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan. Okay, GT Cycle ni bukan setakat dia buat gear sahaja yang bagus, ada juga cam ES5 dan barangan-barangan lain lah yang kita tahu, yang memang dia buat cantik lah barangannya. Okay, kalau kita tengok daripada segi kualiti, kualiti pun bagus. Saya memang memuji lah
brand daripada GTC ni. Sebab tu banyak juga barang yang saya ambil dan memang kita terbukti berkualiti lah, tahan lasak daripada customer-customer kita yang telah membeli. Okay? Tak kisahlah brand gear, cam, tak kisahlah barang-barang apa pun yang customer kita telah beli. Alhamdulillah, okay, baguslah mereka bagi rating yang bagus untuk barangan GTC. Tuan-tuan dan puan, kepada yang berminat, tuan-tuan dan puan boleh terus WhatsApp saya di talian 018-4045-323 ataupun boleh terus ke Shopee saya, shopee.com.my/mofida17. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tak dapat apa yang saya cakap tadi, terus ke ruangan description, terus ke ruangan komen, tengok komen, tengok ruangan description, mungkin saya ada letakkan nombor telefon dan juga link untuk Shopee saya. Okey, tuan-tuan dan puan, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga share. Apakah kegunaan tuan-tuan dan puan tekan butang subscribe itu? Macam biasalah, tuan-tuan dan puan boleh support saya untuk mengembangkan lagi channel ni, untuk banyak lagi barang racing yang boleh saya letak dalam channel YouTube ni. Dan jika tuan-tuan dan puan share, mana tahu di luar sana ada rakan tuan-tuan dan puan bos mempunyai idaman untuk memiliki ataupun dah lama mencari gear GTC ni, kemudian mereka boleh jumpalah seller mana yang jual. Okey, mungkin ada di antara area-area tuan-tuan dan puan tak ada brand ni, tak famous, tetapi kualiti jangan risau. Okey, tuan-tuan dan puan, setakat itu saja video kita pada kali ini. Kita jumpa lagi di lain video. Sekian, terima kasih. Bye-bye.